Rete Fatma sih, di situ asini. Hai hai, di susu beri beva, Fatma masih zure, di lupa tuh hunne sih. Jadi bayu lupa itu amar budaya, pada dengan lupa itu manusia tidak kur. Hai, mani jutak bo, jaya nih itu, tuh budaya lagi pamer dia kezeba nak kur. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini boleh resoin, kini shop dapat dah pun join. Hari shop dapat dah bad don. Amne kudu sesuai dah na? Hai hai hai. Amar sosur, nama dia tak tahu ni. Tuh tuh, ya kita behiti kui di bawah tu. Tama ramah pun, mana kor share share suai deh buka. Ia tu zebu, kamar bas koron lah zebu, mungkin tu nak. Aje. Amne lekak kuat aku ini. Jadi ayu isi na ayu isi. Jadi awak tu hunchu, nama kita tuan kuin. Hari na, amne sorong mulut, amne sorong. Mulut na, kuih tan na kita tuan. Ia dua guna tu kuih mari abang bondu bandu pasah. Tiada dua anu tu fah. Kuar itu mamba de kau beriti kuih lemari. Hei hei. Tu shop dia tu manso mana mar mari lupa dia tu teluk tadi tu marat tu luka dia tu. Eh luka tu amat dia boleh bas koron lepas na leto. Hei, kami kerja ini Islam. Amat susu roti baru kita toilet tu ya. Kami muda nu kerja Islam. Kami betis dia tu terfaham je. Kui itu bukan macam tu deh. Bukan amat tarik full saya bar bahoron lapu. Acha, hoon nain? Kita tu kontuin bang? Aye, besi kui tu nak kontuin dia. Nanti kui kami. Hari kita kui. Amin Rahman Shoman deh tu na. Kami amin raga zamai. Amin Rahman Shoman. Amar Rahman Shoman kali tu amin Rahman Shoman deh bu. Aye, dia lagi tamu zamai mana? Tadi tadi sini dia tu kaya muda tu. Kau tu kui itu buat lah mari. Ia dia tu kuat aja dapat itu ni. Dia tu kita tiap hari. Sedangkan lapu mana? Kalau ada lagi, ini hari loh anak ni. Ini loh hari. Kita kuntuin nanti bujuan manusia mandar marun nanti. Ada, kau bilang nanti mai manusia. Ayo buku ayo dulu entuk ayo. Baru kita kau. Ayo dulu entuk manusia itu tuh. Ya tuh lagi. Nen nen. Loki na, kita kuntuin nanti. Aje, amno tuh dulu sama liko sekota dengan nanti mai manusia. Ajaan, kita kau itu nanti angge. Anda dah memang rumah, anda masuk. Aje, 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 aje. Anda masuk mana bu? Aje. Okay. Dah hidup basah gelo. Tiada kerja gelo, kesi. Masuk mana? Tamar guriai si. Dah gila mintu. Kita mungkin boleh zaman dia. Ada gadat, tak kira anda kau mana? Gadat zaman awal ya panika. Ido, anda zaman dia berhomi. Buat apa kesi? Eh, faham faham. Semua tu boleh tapi faham dua ini. Tapi faham mana tip mana gelo gitu. Lama ini boleh jadi orang marah ini dikor. Kau tahu deh, kau tu kisah kau tu. Ambil kesuduk lelap. Bada bada bawa. Ah, ramon jadi setia awal dulu. Aye, baik kulit, baik kulit. Iram baik kulanah. Amanu balu itu, ah ramon, ekawan itu.